Okay. Ayah pula yang jual. Dia beli stok lah kat sini eh. Dia beli stok kat sini eh. Ha? Kita basket. Okay, dah. So, okay, abang rekod, okay? Pegang betul-betul. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi mama jalan depan dulu. Abang rekod, okay? Okay. Abang rekod je. Pegang mak, pegang.
tu? Apa tu? Kapal selam. Kapal selam. Kapal selam. Kapal selam. Jirafa gajah? Kan? Ada ke? Jirafa gajah. Abang pekak tak tengok? Mencuba telan dia. Mantis. Mantis.